Lagu-lagu. And so, how am I ever to know you always tell me perhaps, perhaps, perhaps. A million times I ask you, and I ask you over again. You want an answer, perhaps, perhaps. Perhaps. If you just make your mind up, we never get stronger. And I don't wanna wonder, get harder, broken harder. So if you really love me, say yes. But if you don't, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak jawab salam, tak jawab dosa. Alright, welcome to PNB Commercial Family Day 2019. Dah tahu dah nama kakak manja. Okay, kita sekarang ni berada di tepi laut. Ya, nampak laut? Nampak tak laut? Alhamdulillah masih nampak lagi laut. Okay, kakak nak bahagikan, kita buat warm up sikit ya. Kita bahagikan dewan ini kepada dua. Sebelah sana tim A, yang sebelah sini tim B, ya. Cerita senang ya. Bila kita kat tepi laut, kita akan dengar kicauan burung-burung. Pip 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 pip. Burung kakak eh. Kakak nak anda you all semua ikut burung kakak. Tim A kena lawan tim B. Siapa lagi kuat? Okey, bunyi burungnya begini. Eh. Okey, tim B dah dengar ya. Tim A punya burung tak berapa nak kuat bunyi dia. Alright, TV, are you ready? Yeah. Alright, 1, 2, 3. Team A takkan nak give up macam itu aja. One more time. Team A, 1, 2, 3. Semua sekali, PNB. Alright, tepukan untuk diri sendiri. Pertama sekali kakak nak ucapkan selamat datang juga kepada our Chief Operating Officer from PNB Commercial Sdn Bhd Cik Tun Abdul Muttalib Tun Hassan. Tepukan untuk COO kita. Orang yang handsome, malu-malu gitu. Alhamdulillah. Okey, tanpa membuang masa kat sini, semua orang dah lapar kan. Ada yang datang daripada Pengerang, ada daripada New York, daripada Sarawak, Sabah pun ada. Kita mulakan acara pada malam ini dengan bacaan doa. Dipersilakan Raja Arman Alis. Mana dia? Abang Raja sini. Oh, Abang Raja ni yang ni, Abang Raja punya. Sini Abang Raja baca doa. Sokok tak bawa mana? Bila bilang kan aku bila kau sini. Boleh di? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah.